Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Selamat datang ke Dear Dok My Channel. Okey, dalam video kali ini saya nak tunjukkan mode flight, predefined mode flight yang ada dalam DJI Halo. Let's go. Okey, jadi sekarang ni bateri saya half. Okey, untuk flight mode sebenarnya kat sini ya. Nampak tak ada button, ada icon ah. Dia bukan button lah, ni virtual button lah, icon drone. Situ adalah flight mode. Pilihan untuk flight mode. Kita ada flight mode up and away, throw and go, bounce mode, 8D flips, 8D flips, 8 9 10. Tu yang saya sebut 8 flip. 8D flips, lepas tu circle dan last sekali 360. Jadi kita akan tengok semua mode. Saya akan tunjukkan semua mode dia jadi macam mana kan. Nak buat mode, nak guna mode flight ni memang bateri kena lebih daripada 50%. Bateri saya ni apa-apa ni tak cukup, jadi tukar bateri dulu. Okey, bateri ni tak sampai 50%, jadi kita tak boleh guna flight mode. Kita tak boleh pakai flight mode yang ada dalam Telo ni, dalam app Telo. Jadi kita charge yang tak sampai 50% ni, kita charge. Apa kita tengok ni ya. Saya rasa ada lagi satu bateri yang penuh. Okey, on semula drone. Okey. Yang ni ada bateri 100%. Jadi kita boleh pakai flight mode yang ada lah. Saya letak dulu kat sini. Puluh juga lah. Sekarang ni lebih kurang dalam pukul 12 tengah hari. Ok, flight mode kita kena take off. Ok, saya nak tunjuk flight mode yang tanpa take off ni. Dia ada first sekali adalah kita punya apa airways lagi lah, throw and go tu. Saya nak tunjuk throw and go. Sebenarnya apa yang kita perlu buat, kita pegang drone. Contoh lah, saya patah balik. Ok, ni saya tengah pegang drone ni. Ni kamera drone yang anda tengok dalam skrin ni, kamera drone. Pegang drone, pegang pada bawah lah. Dia sebenarnya apa dia buat, kita tak perlu letak kat bawah, kita pegang saja. Kemudian bila kipas tu pusing sikit, kita lepaskan. Throw and go. Okay, dia detect tu sebab saya tak letak, straight. Okay, throw and go. Okay, nampak tak? Kita angkat macam tu lah, lepaskan, dia akan terbang. Itu dalam mode pertama, throw and go. Jadi kita tengok pula, saya pusing sikit di sini. Okey, mode yang kedua ialah up and away. Up and away ni dia akan terbang ke belakang dan dia akan terus record the short video while flying upwards and backwards. Dia akan ke belakang dan ke depan ke? Depan ke belakang? Okey, kita tengok. Tekan saja up and away. Record a short video while flying upward and backward when using up and away. Fly in open area without obstacles. Tap the X on the screen to exit an emergency. To exit in emergency. Okey, kita tekan yes. Tengok boleh buat. Dia dah ke belakang. Baik, kita balik semula ke tempat asal. Boleh. Okey, lari sikit angle lah. Depan sikit. Naik sikit. Okey, mode seterusnya ialah bounce mode. Dia kata apa? Automatically fly up and down within 0.5 and 1.2 meter on a flat surface below the aircraft. Kita tekan dekat itu. Bounce mode. Yes.
Dah boleh buat? Oh, dia naik, dia turun. Dia terbang, naik, dia turun. Terbang, naik, dia turun. Macam tu. Yang tu nama dia bounce mode. Okey. Dia tak rekod. Kita kena tekan rekod baru dia rekod kan? Kalau up and away tu, dia kita tekan je mode up and away, dia terus rekod. Okey, atau bounce mode ni dia tak rekod. Kita kena tekan lah kalau nak rekod lah. Next ialah, okey, ni saya naik sikit sebab nak guna mode ni, dia kena tinggi sikit. Okey, mode seterusnya ialah mode 8D flips. Dia akan buat somersault flip kat situ. Dia tekan tengok macam nak boleh tak. Slide on screen to flip in 8 different direction. It is also available during flight. Wow. Macam mana nak buat? Nampak dah ada kotak tu. Kita boleh swipe. Contoh saya swipe belah kanan. Tak ada kata, oh bateri dah habis. Dah bawah 50%. Okay, kita tukar dulu bateri. Kita tengok. Jadi mode tadi yang saya tak ada buat adalah mode seterusnya. Mode fly seterusnya 8D. 8D flips. Yang tu tak try buat. Jadi yang ni kita kena nak buat ni, dia kena naik terbang dulu. Kalau tak terbang tak boleh buat kan. Jadi kita take off dulu. Ni dah mentang panas sikit kan. Saya duduk belakang je. Okay, naik tinggi sikit. Okey, mode 8D. 8 9 10. Sebut bayar dah. 8D flip. BI saya pronunciation teruk sikit. Minta maaf noh. 8D flip ni kita tekan saja. Lepas tu dia habaq. Dia kata slide on screen to flip in 8 different direction. Sebab tu dia panggil 8D flip. Boleh 8 jenis, 8 arah lah. Okey, tekan yes. Angin agak kuat. Contoh saya swipe ke kanan. Macam tu. Dia pusing. Dia akan terbalik ke kanan. Swipe belah kiri. Dia pusing belah kiri balik. Itu dia. Kalau ke depan. Dia ke depan. Kalau ke belakang. Belakang boleh. Belakang pun boleh. Wow. Padu. Itu dah cara nak guna flight mode 8D flip. Seterusnya, mode yang seterusnya ada dua mode lagi. Ada dua yang tadi ialah circle dan juga 360. Ini kalau nak gambar memang cantik. Circle dia akan record terus. Record short video while flying in a circle. Macam mana? Kita main depan sikit. Dia akan pusing. Saya pun tak tahu adakah dia mempunyai jarak kan. Tak beritahu kan. Okay, kita try tengok. Yes. Okay, so far. Nampak? Padu lah. Kalau saya tengok. Wow. Okay. Agak stabil macam sekarang ni. Angin tak over kuat. Memang saya tengok. Boleh pakai lah. Mood circle ni. Circle. Nampak? Memang sesuai. Kalau kita nak buat rakaman, kita nak fokus dekat center kan. Macam contoh saya duduk sini kan. Nak fokus kat sini. Boleh pakai mood tu. Next mode yang terakhir ialah 360. Saya duduk belakang panas. 360 dia akan pusing keliling. Kita tekan 360. Yes. Nampak tak? Dia duduk kat situ statik dan dia pusing. Itu adalah mode 360. Itu rakam lah. Kawasan tu dia dah rakam tu. Dia tengok hasil dia. Thank you.
Okey, boleh turun. Selesai kita turun lah. Landing. We'll be right back.